Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam integriti pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqiyatil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang dihormati Ustaz Wan Saifuddin bin Wan Hasan, pensyarah bagi khusus kepimpinan Islam, dan yang dikasihi para sahabat seperjuangan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Tampilnya saya di sini adalah untuk menyampaikan pidato yang bertajuk Iman dan Takwa Pelindung Mukmin. Terlebih dahulu, izinkan saya mendefinisikan satu persatu tajuk pidato saya pada pagi ini. Perkataan iman bermakna mengaku dengan lidah dan membenarkan dalam hati. Takwa pula membawa maksud mengawal diri daripada melakukan perkara dimurkai Allah dengan mengerjakan segala suruhannya dan meninggalkan larangannya. Mukmin pula ialah orang yang beriman kepada Allah yang Maha Esa. Beliau memiliki darjat yang lebih tinggi dari Muslim di sisi Allah Subhanahu wa taala sekalian. Ini bermakna golongan ini bukanlah yang sering ditafsirkan sebagai Islam pada IC. Mereka adalah sebaik-baik ummah yang sentiasa mengabadikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala sekalian. Hadirin hadirat, pengabadian diri dengan sepenuh hati terhadap segala suruhan Allah Subhanahu wa taala sudah tentu berasaskan keimanan yang utuh. Kemudian dipancarkan pula melalui kesungguhan amal kebajikan yang mampu melahirkan ummah cemerlang. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, sesungguhnya apabila orang kafir mengerjakan kebajikan di dunia, diberi upah dengan amalnya itu berupa rezeki di dunia. Sedangkan orang mukmin, pahala kebajikannya disimpan Allah Ta'ala untuknya di akhirat kelak, serta diberinya di dunia berhubung dengan taatnya. Wacana fikrah saya yang pertama, iman dan takwa mencegah penyakit manusia. Hal ini kerana segala tingkah laku seseorang mukmin itu dipengaruhi oleh iman, baik dari segi fizikal maupun mental. Jika seseorang mukmin itu tinggi keimanannya, maka baiklah akhlaknya dan kesihatannya. Mukmin yang bertakwa sangat menitik beratkan akan kesihatan dirinya, kerana kesihatan yang baik mampu melaksanakan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tambahkan pula, jika seseorang itu jauh dari prinsip keimanan seperti mempunyai akhlak yang buruk dan tidak mengingat Allah Subhanahu wa taala dalam segenap hal, maka orang yang sebegini akan sentiasa berada dalam kegelisahan dan timbullah masalah penyakit-penyakit psikologi yang kini memiliki pelbagai nama, bipolar, anxiety, psikotik dan sebagainya. Hal ini secara tidak langsung menyebabkan dirinya diselubungi kegelapan sehingga membayangi kematian. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, menonton bicara saya yang kedua, insan berakhlak mulia membuktikan kesempurnaan imannya. Insan yang bertakwa adalah insan yang berakhlak mulia. Beliau akan sentiasa menjaga adab tingkah laku serta tutur katanya supaya dapat menjaga perhubungan di antara insan lain dan tidak akan menyakiti mereka. Beliau juga akan sentiasa berusaha membantu, memberi manfaat kepada yang lain semampu yang mungkin. Contoh yang terbaik yang dapat kita jadikan ikutan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri yang sangat dikenali dengan segala sifat-sifat mulia baginda. Betapa ramai tokoh mukmin di kalangan para sahabat yang mempunyai akhlak yang sangat mulia, mampu menitiskan air mata kita yang mendengar dan membaca kisah-kisah mereka, walaupun tidak sekalipun bersua muka. Ini membuktikan betapa hebatnya akhlak mereka. Abu Darda berkata, Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, amal yang menjadi timbangan seorang mukmin berat pada hari kiamat adalah akhlak yang mulia. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala benci orang yang melampaui batas dan tidak bersopan santun. Dalam membicarakan perihal akhlak juga, ada orang yang berakhlak celah. Golongan itu memfahamikan segala perbuatan dan percakapan yang dianggap buruk dan keji, seperti kedekut, menipu, zalim, riak dan membentingkan diri sendiri. Abu Hurairah berkata, Rasulullah pernah ditanya mengenai hal yang paling banyak menyebabkan seseorang masuk syurga. Baginda menjawab, takwa kepada Allah dan berakhlak mulia. Selain itu, Rasulullah menyatakan dalam satu hadis riwayat Al-Darimiyah bermaksud,
Orang mukmin yang paling sempurna keimanannya adalah yang paling baik akhlaknya. Jelas seseorang yang dihiasi kesempurnaan akhlak menandakan dia juga mempunyai kesempurnaan iman. Abu Zar meriwayatkan Rasulullah pernah berpesan kepadanya, bertakwalah kepada Allah dimanapun kamu berada, ikutilah perbuatan buruk dengan melakukan perbuatan terpuji, supaya perbuatan baik itu dapat menghapuskan dosa perbuatan buruk yang kamu lakukan. Bergaullah dengan orang lain dengan menggunakan akhlak terpuji. Sunan Tirmizi. Rasulullah juga selalu memohon kepada Allah supaya akhlaknya diperbaiki sebagaimana tubuh badannya diciptakan dalam keadaan baik dan sempurna. Aisyah berkata, Rasulullah sering berdoa, Ya Allah, sebagaimana engkau menciptakanku. Dengan konklusi dari hujahan saya tadi, ummah yang gemilang perlu merealisasikan gagasan islamisasi ilmu dan pemikiran Islam mereka kepada ketamadunan dan peradaban agung, demi melahirkan para mukmin yang berjaya di dunia dan di akhirat. Akhirnya, indah mawar, kembang bersemi, izinkan saya mengundur diri dengan lafaz yang mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.